Doktor, tadi saya ada nyatakan uh, kita semua sudah maklum uh, penyakit jantung merupakan silent killer. Jadi kalau uh, boleh juga saya katakan di sini penyakit buah pinggang juga boleh dikategorikan sebagai silent killer. betul, betul tak? Uh, kan? Okay. Yeah. Penyakit buah pinggang ni seperti yang tadi kita bagi tahu dia adalah pemula secara senyap ya. Kebanyakan pesakit terutamanya pesakit kencing manis, darah tinggi eh, tidak boleh mengetahui ya. Eh? tidak mengetahui langsung yang mereka mempunyai sakit buah pinggang sehingga hmm. mereka uh, melakukan screening ataupun melakukan pengesan, pengesanan penyakit ni. Hmm. Uh, so biasanya penyakit buah pinggang dia tidak keluar terus. Dia tidak ada simptom atau tanda-tanda di peringkat awalan. tanda-tanda tu hanya akan keluar bila keadaan pesakit sudah teruk ataupun kronik. Dia akan hidup hmm. macam orang normal ya. So, sehinggalah pada satu masa semua itu sudah terlambat dan memerlukan rawatan di dialisis di, di peringkat akhir. Okey, tapi yang yang, lebih uh, memeranjatkan memerangkatkan juga, penyakit buah pinggang berlaku di kalangan kanak-kanak uh, yang usianya baru berapa tahun. Itu memang perkara biasa lah kan? Ya, yeah. buah, pinggang boleh melibatkan semua oh, eh? kanak-kanak sampai lah ke orang tua. Tidak ada actually umur yang tak tahan umur. Yeah. Uh, so kalau seorang tu mengalami dilahirkan dengan masalah buah pinggang ni eh? buah pinggang tak ada ke lahir congenital dia yeah? so yeah, secara congenital yeah. dia ada buah pinggang automatically dia sudah mengalami yeah. penyakit buah pinggang ya yeah? yeah. tetapi benda kanak-kanak tidak terlalu ramai eh? Kongtai ataupun dibandingkan dengan orang orang dewasa betul. Jadi okay. apa agaknya mungkin kalau kita boleh terus kongsikan di antara tanda-tanda atau simptom-simptom kita mengetahui yang kita sebenarnya ada penyakit buat tinggal. Dan mungkin uh, so, dari peringkat awal dia. tu sendiri, apa yang perlu kita perhatikan? Okey, kak Sim. Seperti saya katakan tadi, peringkat awal ni tidak ada banyak simptom yang boleh kita yakin uh, dan pasti, ya, kenal pasti ya. betul. Uh, kebanyakan orang mengatakan sakit belakang adalah tanda sakit buah pinggang. Sebenarnya, ya. tidak. Ya. Sakit belakang lebih kepada tanda sakit otot ataupun sakit bahagian uh, urat dan bahagian tulang. Hmm. Ya sakit buah pinggang ni sebenarnya bila dia keluar dia tak teruk ya tanda-tanda teruk tu kaki dia bengkak lepas tu dia letih selalu dia tidak ada selera makan tetapi peringkat awal pesakit pesakit ataupun orang awam boleh mengetahui dia mengalami sakit buah pinggang sekiranya dia kencing berbuih ya ah dia ya, dia tengok kencing dia berbuih-buih ya Lepas tu dia juga uh, bangun kerap pada waktu malam Di mana orang ingat bangun pada waktu malam ni adalah pada masalah Tetapi itu mungkin merupakan tanda-tanda awal penyakit sakit buah pinggang ni uh, Dan saya nasihatkan pesakit-pesakit diabetes, darah tinggi ya, ataupun sakit jantung even Sepatutnya pergi melakukan pengesanan awal sakit buah pinggang Kenapa mereka lebih cenderung untuk Okay. Betul. Uh, Betul. Okey. Okay. Dan tadi doktor nyatakan di antara situ-situ uh, yang perlu diperhatikan yang perlu kita perhatikan adalah kaki. Jadi kenapa? Macam mana? Kaki itu boleh berkarat. Okey. Sebabnya? Kaki adalah bahagian anggota yang paling bawah. Jadi kalau hujan akan tarik banyak air di kawasan tersebut. Kenapa dia bengkak? Selalu ni kerana kehilangan protein di dalam air kencing. Yang saya selalu kata kencing berbu itu bermaksud protein keluar di dalam air kencing kita. Ya, di mana bawah pinggang ni permulaan kerosakannya adalah air kencing tu dan protein tu dikeluarkan. Sepatutnya orang normal tidak ada protein keluar daripada air kencing. Jadi bila protein tidak ada dalam badan, maka air darah, air itu keluar bukan di dalam saluran darah. Pergi ke kaki paru-paru lah. Uh. Uh, okay. Jadi bagi mereka yang uh, ada segala-gala tanda-tanda atau simptom-simptom yang dinyatakan oleh doktor sendiri Mungkin mereka juga tertanya-tanya dari segi rawatan bagaimana nah, Apa yang perlu, boleh dan harus mereka lakukan dengan kadar segera bagi merawat Okay, uh, screening ataupun pengesanan awal adalah sangat penting Kiranya melalui pengesanan awal kita boleh bertindak dengan segera untuk mengawal kerosakan ataupun progression ataupun pergerakan sifil ini daripada satu tahap ke tahap yang seterusnya. Okey, paling In, penting sekali adalah memastikan bahawa kencing manis terkawal, darah tinggi terkawal, ya. elakkan makanan-makanan ataupun ubat-ubatan yang boleh merosakkan buah pinggang ya. dan sekiranya pesakit datang dalam keadaan yang sudah kronik, sudah teruk di mana mereka memerlukan rawatan dialisis, okay. maka kita offer ataupun bagi punya buat dari sini Okey, doktor tadi ada sebutkan uh, Elakkan uh, ubat-ubatan yang boleh memudaratkan ubat-ubatan yang, yang bagaimana? Okey, kebanyakan pil-pil tahan sakit ya Saya tengok boleh mengakibatkan kerosakan Betul, ya Dia mengakibatkan buah pinggang Dalam penggunaan yang kerap dan banyak Uh, ah ubat-ubat semitik, semua ubat-ubat nak cantik, semua tak semua dia. Ya, semua tu boleh merosakkan buah pinggang. Hmm. Jadi sekiranya ada kalangan orang-orang kita ni yang mengambil ubat-ubat sebegini, saya nasihatkan pergi skrin atau pun buat perundingan awal Untuk merosakkan pusat buah pinggang. Kenapalah keadaan-ada ubat-ubat yang dinyatakan ni membawa kesan yang begitu hmm. sebab kesan adalah berkaitan dengan pada Pantas kan Kalau nak kurus Ambil sebulan Dah kurus dah tak? Jadi mereka tidak Dia tak tengok Di sebalik itu Apa masalah Yang akan komplikasi Yang akan berlaku Jadi untuk mana mana Ini adalah Di antara komplikasi Yang mungkin berlaku Sekiranya kita mengambil produk kudak atau Ataupun PFT uh, Ataupun Tapi painkiller itu sendiri Membuatkan sakit ini Kadang-kadang Dalam situasi yang tertentu Kita amat memerlukan uh, Jadi itu bagaimana jadi, Kita tak ada pilihan Untuk mengurangkan sakit Dan sebagainya Itu adalah salah penggunaan satu atau dua kali tidak memberi banyak masalah. Tetapi okay, yang saya sebutkan tadi penggunaan kerap dan banyak. banyak. Mungkin... Contohnya ada sakit gout. Ya? Uh, dia akan selalu sakit sendi di mana dia akan setiap kali sakit dia akan makan ubat cahaya sakit. selama so, kelamaan buah pinggang dia akan mengalami masalah. Ya? Uh, contoh sakit kepala, migrain, uh, itu semua orang yang suka ambil pain juga. ada semua, yang muda, yang tua kan, hmm. yeah, ok, jadi um, mungkin antara auto, uh, rawatan alternatif lain yang boleh dilakukan sekiranya uh, dah sampai tahap yang kronik jadi apa hmm. yang boleh dilakukan hmm. so, kegagalan yang tinggal peringkat akhir, uh, tidak ada rawatan alternatif lain selain hmm. daripada 3 jenis rawatannya jadi so, hmm. hmm. yang pertama transikan kaki hmm. ataupun tetapi mm -hmm. sangat suka untuk dapat pengenahan buah pinggang sekarang kerana kita gunakan penderma yeah. So, kita ada dua rawatan lain ya, di mana kita boleh buat rawatan secara lainan ya, ataupun nak bagi faham orang ramai ialah rawatan cuci darah dan rawatan cuci air cuci darah ataupun cuci air kita nak buat. Mereka lebih berjuta. Cuci darah dalam medical yang dia adalah hemodialysis, di mana kita menyambungkan sasik kepada satu mesin yang perlu dilakukan setiap tiga kali seminggu 4 jam setiap kali rawatan dan mereka perlu ikut arahan patuhan supaya mereka boleh hidup dengan rawatan perubatan hidup yang baik lah. Uh, cuci air punya perlu dibuat setiap hari tetapi lebih home base di rawatan di rumah okay. kalau tadi tadi semua dari itu dia kena pergi cancer ataupun rawat yeah. pusat rawatan tetapi yeah. kalau rawatan ini yeah. uh, saya yeah. punya dari itu atau cuci air dia boleh buat dekat rumah sahaja ya yeah. so ada dua jenis rawatan cuci air ni sama ada buat empat kali sehari setiap kali buat tu 20 minit Aduan anda setiap malam malam 8.00 hingga 10.00 setiap hari. Malam pagi itu 10.00 setiap hari. Jadi itu, ingat mesti. Jadi okay. tidak itu masalah hmm. hmm. uh, cuma nanya. Semak dia tidak selesai pun dia perlu buat nanti. Nanya dia itu pada waktu tersebut. Okay. Tadi yang pertama tadi transport dan uh, yang kedua tu jadual atau pun timor daripada dan seterusnya tadi. Ah, cuci air atau air tonya tak ada yang boleh dilakukan ah, jadi sekiranya uh, mereka memilih salah satu daripada yang dikatakan kan. memang ada peluang untuk mereka sembuh daripada penyakit ah, yang tak ok penyakit yang tak tidak boleh sembuh Ah, okay. Jadi sekarang ini untuk mengalami penyakit buah pinggang yang kronik, malangnya dia tidak boleh sembuh. Dan dia hanya akan boleh kembali kepada almost normal life ataupun hampir kepada kehidupan biasa menggunakan rawatan-rawatan ini. -rawatan Cuma bila kita dapat berpindah orang lain dalam transplantasi itu mungkin akan normal ni. Sebenarnya tidak normal ya. Sebab kita perlu mengambil ubat dan mengikut peraturan yang ditetapkan oleh pakar perubatan. Memang umit. Bagi kita dah sampai tahap ya. taab, eh, <tuk daripada> yang itu tahap kami sudah melakukan rawatan peringkat awal. Jika ada memerlukan rawatan yang lebih, kita ada pilihan alternatif tadi transplant, perindaran hemodialisis ataupun I peritoneal dialysis. Baik. Jadi um, yang sebaik-baiknya untuk kita macam Ya. Jadi sekali lagi selain daripada uh, mengilakkan, daripada mengambil file-file yang mungkin ada pengesahan, sebagainya, file-file khusus, file-file cantik dan sebagainya, mungkin dari segi uh, pemakanan juga, ada-ada kaitan. Mungkin kaitan bagaimana adik-adik pemakanan, saya selalu mencadangkan kepada pesakit guna salah pemakanan yang sehat. Maksudnya kita tak perlu nak cak-cak hal ini pula makan fast setiap hari lebih uh, banyakkan pemakanan yang original maksudnya dimasak sendiri sayur-sayuran dan sebagainya rather than beli semua yang uh, semua fat food dan sebagainya sebab benda-benda tu kita tidak tahu sama ada ada bahan kimia ataupun bahan-bahan di dalamnya yang boleh merosakkan kuat kita jadi kita diambil dengan kadar kerak dan tuan-tuan yang boleh memudaratkan sebagainya tapi kalau bagi uh, pengalaman doktor sendiri, tahun-tahun sekarang ada sebagainya. Tapi kalau bagi pengalaman doktor sendiri, tahun-tahun sekarang -tahun ada doktor uh, dengan jenis sebagainya ni, apa masalah utama yang dihadapi oleh masyarakat? Biasa mungkin dari segi mereka tahu tapi uh, takut nak buat lawatan ke bagaimana? Dan, dan sebelum telah... Sebelum Kebanyakan yang saya tengok rawatan ini, saya penyakit ini dibiarkan. Ya, maksudnya ignorant. Um, orang buat tak tahu. Uh, sebab dia tidak ada tanda-tanda. Kalau orang tu sakit pinggang, dia akan pergi jumpa doktor. Padahal sakit pinggang atau sakit belakang ini bukan sakit buah pinggang. Ya, sakit buah pinggang, as asid. Seperti saya kata tadi, dia tidak keluar langsung. Jadi, rakyat Malaysia ni suka benda yang dia nampak, ah. dia rasa oh. baik dia pergi jumpa dengan doktor Prevention lah Prevention ataupun pencegahan tu sebenarnya dah lebih baik ya Dan sebaiknya mereka juga buat scanning uh, Betul, Betul, uh, okay. Acasa, Betul -betul. ataupun is actually sebahagian sahaja daripada pencegahan uh, Screening ataupun uh, pengesanan penyakit ni Lebih baik mereka membuat rawatan Membuat apa? Cek ikon ceng, dan juga cek darah mana tu di sini, dekat-dekat, because itu yang lebih uh, accurate, actualnya terpakar. Lah. Doktor, mungkin juga risau uh, akan kos rawatan memang bukan salah satu-satu yang terasa aduh nak apa lagi? lagi kalau saya dengar tadi <laughs> yang cuci uh, darah dan cuci darah ni uh, empat dan lima. Pak Ketua juga nak drop out. Pak Ketua juga, 3-4 jam. Selepas itu, mereka juga, 7 kali seminggu nak ke hospital. Untuk itu juga, berpukulkan satu-satu waktu di mana mereka rasa, tak apa lah kita biarkan, janganlah buat macam mana, kan? Sebab itu, kita kena cedah dia sebelum dia berlaku di peringkat akhir ni. Jadi di permulaan ni lah, kita nasihatkan orang ramai supaya pergi dan kesan sakit buah pinggang ini sebelum dia berpengalaman kerana kos-kos rawatan dialisis ini bukan e -e -e -e. yang murah. Ia ya, boleh mencengkang sampai beribu-ribu setiap bulan. E okay, baik. Jadi, uh, saya kata saya lebih terus sedikit nasihat kepada orang ramai yang sedang menonton ini. Okey, saya selagi pakar buah pinggang, saya rasa adalah lebih baik untuk kita cegah penyakit ini di peringkat awal daripada sebelum dia melarat. Dan walau bagaimanapun, sekiranya pesakit ataupun sudah mengalami tanda-tanda kerosakan buah pinggang, sila jumpa dengan kita kerana kita ada rawatan yang kita boleh bantu anda semua. Okay, baik. Uh, terima kasih Dr. Fatlina, pakar buah pinggang dan uh, kita pun dah tahu sedikit sebanyak ya hari ini uh, bagaimana boleh kita mencegahnya dan sekiranya kita menghadapi ataupun ada penyakit buah pinggang pada peringkat yang kronik ada juga rawatan alternatif yang boleh anda ambil Dia ada tiga jenis rawatan alternatif yang dikatakan tadi baik, baik jadi apapun, terima kasih sekali lagi Dr. Uh, selepas so nak beri laluan kepada uh, semasa